Bertemu kembali. Baik, julung kalinya berlangsung program Walkabout Ketua Polis Daerah Dan Wangi Kuala Lumpur di Pasar Seni. Ini antara langkah mendekatkan hubungan orang ramai dan polis, dan bagi mengetahui lebih lanjut, kita terus bersama Syah Rizal di Pasar Seni. Syah. Terima kasih Hairunisa di studio. Baiklah, ketika ini saya berada di Pasar Seni, iaitu salah satu tumpuan pelancong yang begitu ramai yang datang berkunjung, tetapi kurangnya tumpuan orang ramai, maksudnya orang awam yang datang. Kalau nak dilihatkan begitu ramai adalah daripada kalangan pelancong. Tapi kurangnya yang datang di Pasar Seni adalah daripada orang ramai sendiri, orang tempatan yang tidak berkunjung. Apapun lawatan program Walkabout Ketua Polis Daerah Dan Wangi ini masih lagi berlangsung di bahagian dalam, dan ketika ini saya bersama salah seorang peniaga yang boleh dikatakan orang lama yang telah berniaga hampir 30 tahun di Pasar Seni ini, dan dia ada cerita untuk dikongsikan bersama kita di esok awal ini. Baiklah, Pakcik Bashir, saya dipahamkan Pakcik telah berada di sini daripada tahun 86 sehinggalah pada hari ini. Apa yang boleh Pakcik kongsikan kepada kami di esok awal ini? Perkembangannya daripada 86 sehingga 2014. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai seorang peniaga yang lama di Central Market, boleh dikatakan pioneer. Jadi saya dapati Central Market telah membuat satu perubahan dari segi infrastruktur ataupun dalaman refurbish Central Market yang boleh dikatakan lebih menarik daripada dulu. Dan saya dapati kunjungan orang-orang Malaysia, orang lokal ni kurang sikit. Mungkin daripada persepsi diorang mengatakan ini adalah tempat untuk orang luar ataupun turis. Sebenarnya Central Market ini untuk semua orang. Bukan saja untuk turis, tapi untuk juga orang-orang yang duduk sekeliling kawasan KL ataupun luar. Pasal apa, ramai yang merungut katakan barang-barang di Central Market ini mahal. Sebenarnya tidak. Kita ada persaingan antara peniaga-peniaga yang mana ini membuatkan barang-barang harga di Central Market ini setanding ataupun lebih murah daripada tempat-tempat yang lain. Kalau kita tengokkan keadaan sini, lagi satu turis, tour guide ni, saya pun tak tahu kenapa dia tak nak bawa orang-orang turis daripada bus, tour, semua tak ke Central Market. Sebenarnya ini adalah tempat yang paling menarik untuk pengunjung-pengunjung daripada luar negeri. Apabila mereka diberi free travel selepas habis dia orang punya package dia orang, bila dia orang masuk Central Market, dia kata inilah tempat yang paling menarik untuk dia orang. Tapi malangnya dia orang tak ada masa lagi. Tinggal satu ataupun dua jam, tiga jam untuk nak balik tempat dia orang. Jadi saya harapkan sebagai Kementerian Pelancongan supaya masukkan Central Market ini salah satu daripada itinerary yang wajib bagi pengunjung-pengunjung luar negeri yang datang ke Malaysia. Sebab kita ada banyak benda, culture dan barang yang untuk mereka miliki di Central Market ini. Kalau itu daripada sudut daripada Pasar Seni sendiri, pada sudut jenayah pula bersempena dengan lawatan pada hari ini oleh Ketua Polis Daerah Dan Wangi, so bagaimana Pak Cik Bashir melihat kadar jenayah yang Pak Cik mungkin dah melihatnya daripada 28 tahun yang dulu, so apakah ada perbezaan, ada peningkatan ataupun masih lagi macam mana? Okey, alhamdulillah tadi kita dapati OCPD Dan Wangi buat lawatan dan ramai juga anggota-anggota yang mengikuti beliau, alhamdulillah. Tapi malangnya kita jarang boleh jumpa anggota di-stationkan di mana-mana tempat di keliling kawasan ini. Cuma ada satu pondok yang mana kebanyakan polis memang ada di situ. Jadi saya harapkan biar polis ni dia merata. Ada dua orang sana, dua orang sini supaya menjadi pantauan untuk kawasan ini. Bukan saja kawasan ini, kawasan keseluruhannya. Dan alhamdulillah kalau kita tengokkan keadaan di Central Market ini, dia lebih safe ataupun boleh katakan lebih selamat kalau bandingkan dengan dulu. Pasal kawasan ini yang kita nampak sini ni, dulu adalah kawasan lalu lalang ataupun pedestrian mall. Banyak orang buat baskin, banyak orang buat illegal business. Jadi benda ni jadi satu tarikan untuk penjenayah untuk datang buat
macam-macam perkara. Apabila telah di convert, telah diubah suai jadi satu pedestrian mall ataupun walking kasturi walk, dan kita dapati oleh kerana ada guard-guard yang station ataupun jaga kawasan ini, jadi crime is less dan kita dapat selamat. Tapi dari segi kawasan-kawasan jauh daripada ataupun yang seberang daripada Central Market ini, macam apa dipanggil itu, jembatan, kawasan jembatan nak pergi dari bumi itu adalah tempat yang tak selamat saya rasa. Saya harapkan pihak berkuasa boleh mengambil tindakan ataupun pantau tempat itu. Okey, baik. Terima kasih, Pakcik. Sama-sama. Okey, baiklah Nisa. Apapun yang dikongsikan oleh Pakcik Basir tadi diharap dapat diambil perhatian oleh pihak-pihak yang berwajib bagi menambah bilangan pelancong untuk datang ke Pasar Seni ini. Saya rasa itu saja dapat saya kongsikan untuk hari ini di Pasar Seni ini. Kembali kepada Karin Nisa di studio. Silakan. Baik, terima kasih Cahariza langsung dari Pasar Seni di Kuala Lumpur.